Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. So hari ini kita akan uh, buat revision topik 5 iaitu function and graph. So saya ada sediakan 5 soalan untuk kita pada hari ini. So kita akan go through one by one. Okay, so let's start. Okay, so question 1. A function f is defined by fx equal to x squared minus 2x minus 3 for x in between 0 and 5 included. State the range of f and determine whether f is 1 to 1. So untuk soalan pertama ni ada dua permintaan ya eh, ada dua soalan iaitu yang pertama kita diminta untuk mencari range of f dan yang kedua kita mesti tentukan uh, f ini adalah one to one okey so fungsi yang diberi untuk soalan pertama ni adalah kuadratik okey so kuadratik okey so soalan pertama uh, untuk mencari range so untuk cari domain dan range memandangkan domain kita telah diberi iaitu di antara 0 dan 5 So, untuk cara range uh, paling, cara paling mudah adalah untuk kita menggunakan graphical lah uh, graphical method so kita kena akan lukis graph Okay, so kita lukis paksi x dan paksi y terlebih dahulu tapi before that kita kena tengok kita punya function so sekarang function kuadratik so untuk kita lukis graph kuadratik kita kena tahu dia punya minimum ataupun maximum point so kita lihat pada kita punya quadratic function ni so dia kuadratik uh, yang positif so bermaksud dia akan dapat bentuk senyum lah bentuk senyum so bermaksud dia akan ada minimum point iaitu yang di tengah, tengah tu so dia akan ada minimum point so kita kena cari minimum point terlebih dahulu so untuk cari minimum point so kita kena buat c cts cts tu apa completing the square okey so kita kena buat completing the square penyempurnaan kuasa 2 So, uh, mari kita buat penyempurnaan kuasa 2 terlebih dahulu. So, fx, okay, saya salah soalan, uh, function dia adalah x kuasa 2 minus 2x minus 3. Okay. So, ini dia punya function yang dia beri. Okay. So, kita kena buat completing the square. So, langkahnya adalah x squared okay, plus b over 2 to the power of 2. So, b dia adalah negative 2 per 2 kuasa 2. And then, tolakkan dengan uh, 2 per 2 kuasa 2. Tolak 3. Okay. So, ini adalah step untuk kita buat sikit S. Okay yang perlu kita buat seterusnya adalah yang di hadapan ni yang saya kotakkan ni kita perlu uh, gabungkan dia sebagai satu kumpulan, yang di belakang ni kita perlu selesaikan, yang saya bulatkan ni perlu selesaikan, ok so macam mana nak buat, so kita teruskan so uh, kita selesaikan yang di dalam ni terlebih dahulu, so negative 2 divide by 2 akan dapat negative 1, so bermaksud uh, x minus 1 to the power of 2, so kita kekalkan bentuk kuasa 2 tersebut And then, yang di belakang ni kita selesaikan. So, negatif 2 bahagi 2. So, akan dapat negatif 1. Negatif 1 kuasa 2 akan dapat 1. So, ada negatif di hadapan. So, kita akan dapat negatif 1. So, kita akan dapat uh, negatif 1 minus 3. Okay. So, kita simplifikan. So, kita punya bentuk CTS akan dapat X minus 1 to the power of 2 minus 4. Okay. So, daripada bentuk CTS yang kita dapat ni, okay, kita dah dapat bentuk atau uh, ataupun form of CTS. So di sini kita dapat koordinat H dan juga K. So ini adalah H dan ini adalah K. So bermaksud HK bersamaan dengan uh, X tolak 1 bersamaan dengan 0 dapat 1. So koordinat H adalah 1 dan koordinat K adalah negative 4. So HK ni adalah minimum point yang kita nak cari tadi. Okay. Iaitu yang berada di center pada kita punya graf kuadratik nanti. So kita dah tahu dia punya minimum point Okay, so uh, before that okay, so kita kena tengok check dahulu so kita ada diberi uh, domain eh. so bermaksud graf kita ni bukannya uh, kesuruhan dia ada syarat dia mempunyai syarat dia mempunyai condition so conditionnya adalah uh, in between 0 uh, and 5 included Okay, so bermaksud uh, kita akan ada limit so kita punya graf ni di antara 0 hingga 5 sahaja Okay, so kita kena cari koordinat untuk uh, orang kata permulaan dan perakhiran dia. So yang pertama kita ambil pada x sama dengan kosong. So x sama dengan kosong. Okay. So untuk dapatkan koordinat y nya. So kita boleh gunakan function fx lah. So kosong kuasa 2. Tolak 2 darab kosong. Tolak 3. Okay tolak 3. So bermaksud kita akan dapat nilainya adalah negatif 3. So bermaksud koordinat yang pertama ni adalah kosong uh, negatif 3. Okay. Dan di penghujungnya iaitu apabila x sama dengan 5. So when x equal to 5. So kita cari nilai y nya adalah 5 to the power of 2 minus 2 times 5 minus 3. Okay. So kita selesaikan kita akan dapat 15 tolak 3 which is sama dengan 12. Okay. So bermaksud kita akan dapat koordinat yang kedua ni adalah uh, 5, 12. So kita dah tahu perakhiran dia apa, permulaan dia apa. So ni sangat penting untuk kita plotkan pada graf. Okey, dua, dua, koordinat ni. So dia ni dia punya open dia, ha, ni dia punya penghujung dia kan, close dia. Okey. So kita lukis paksi x dan paksi y terlebih dahulu. Okey. Kita ada paksi y, kita ada paksi x. Okey. So, saya dah buat pasal L pasal Y. So, langkah pertama, apa yang perlu kita letakkan adalah kita punya uh, minimum point tadi. So, minimum point kita adalah 1, negatif 4. Kenapa minimum point terlebih dahulu? Sebab dia adalah center. So, kita tahu center, baru kita tahu bentuk graf dia macam mana. Okay, so, center dia berada pada kedudukan 1, negatif 4. So, let's say 1 dekat sini. So, negatif 4 berada di bawah ni. Okay, negatif 4 berada di bawah. So, uh, ini adalah koordinat dia punya minimum point iaitu satu uh, negatif empat. Okey, satu negatif empat. Okey, kita dah ada minimum point and then kita boleh plotkan opening dia sebab kita punya graph ni bersyarat iaitu di antara kosong hingga lima. So, let's say for example kosong di sini dan lima berada di ujung ni. Okey, lima berada di ujung ni. Okey, so dia mengikut kita punya koordinat dia apabila x sama dengan kosong So, Y bersamaan dengan negatif 3. So, kita plotkan kosong negatif 3. Ha, yang ni. Kosong negatif 3. Kosong negatif 3 dekat bawah ni. So, negatif 3 dekat sini. So, ni adalah koordinatnya. Kosong negatif 3. Okay. So, kita plotkan. So, ada sama dengan dekat sini. So, kita lihat. Ada sama dengan. So, bermaksud dia akan jadi full dot. So, full dot. Okay. okay. Yang kedua. Koordinat yang kedua adalah 5, 12. Okay. 5, 12. So, Apabila X sama dengan 5, Y sama dengan 2, 12. Let's say 12 kat sini. So, ini adalah koordinatnya iaitu 5, 12. So, kat sini kita lihat apabila X sama dengan 5, ok, bila X sama dengan 5, kita lihat Y bersamaan dengan 12. Ok, so dia ada sama dengan, so kita full dotkan dia. Ok, dah full dot. Ok, cantik. So, bermaksud sekarang ni kita boleh sambungkan graf kita untuk membentuk graf senyum. Ok, so saya sambungkan. So dia akan jadi macam ni. Okey. Okey, dia bersyarat ha, iaitu di antara kosong dengan 5. So bila 5 12. So kosong dia bermula kat sini lah. Okey, so kita punya graf tu bermula antara kosong dengan 5 saja. Okey, so kita dah dapat ha, kita punya graf tu cantik dah. Okey, ini full dot, kat sini pun full dot eh. Okey, so nak cari range eh. Nak anak pelajar sekalian. So kalau nak cari range, kita akan scan Aa, pada part CY daripada bawah ke atas. So kita punya graf ni kalau kita lihat, eh. So kalau kita lihat pada graf kita ni, okey, dia bermula pada daripada negatif infinity ke? Tak eh. So part CY kita tak kita punya graf tak bermula pada negatif infinity tapi bermula pada negatif 4. Ha. So dia bermula pada negatif 4. So negatif 4 termasuk Adakah dia akan berhenti dekat negatif 3? Tak. Dia berteruskan perjalanan. Adakah graf kita ni sampai infinity? Tak dia bersyarat dia sampai 5 saja. So bila x sama dengan 5, y sampai 12 saja. So bermaksud range untuk kita uh, cari tadi. So range untuk f adalah daripada negatif 4 plus nah, sebab dia termasuk eh, kat sini. Termasuk negatif 4 dia mula and then dia akan sampai ke 12 pun termasuk Close. Okay itu jawapan untuk range. So kita dah menjawab soalan yang pertama untuk cari range. So, sekarang ni bagaimana untuk kita tentukan uh, sama ada dia one to one ataupun tidak. So, untuk tentukan one to one ada dua cara juga. Eh. Satu graphical, satu lagi ada algebraic. So, ya, memandangkan kita dah guna graphical, kita akan buat graphical je lah. So, apabila graphical, saya akan menggunakan method horizontal line test. So, saya akan gunakan horizontal line test. say okay. so, for example, saya ambil satu warna lain. So, saya buat garis melintang iaitu... Okey. dan saya labelkan garis melintang ini adalah Y bersamaan dengan K Y bersamaan dengan K so Y bersamaan dengan K ni kita tengok adakah dia cut pada kita punya curve ni uh, pada berapa point so kalau kita dapat lihat secara uh, dengan telitinya so kita akan cut pada one point only so kaedah yang kita guna ni adalah HLT Horizontal Line Test so memandangkan Apabila kita letakkan y sama dengan k ni dari uh, garis melintang ni pada any curve ni dia akan bersilang pada satu titik saja. So, maksud dia adalah one to one function. So apa yang kita perlu buat adalah buat satu conclusion. Okay, kita buat conclusion. Okay, since okay uh, line y equal to k okay. cuts at one point. Okay, thus fx is one-to-one one function. Okay, semudah itu saja untuk kita tentukan sama ada dia one-to-one one ataupun tidak menggunakan method horizontal line test. Kita buat satu garisan melintang dan kita lihat uh, dia bersilang pada berapa uh, uh, titik. Kalau hanya pada satu titik bermaksud dia one to one. Kalau lebih daripada satu titik bermaksud dia bukan one to one function. Okey. So selesai soalan yang pertama. Okey, kita lihat pada soalan yang kedua eh. So given that fx equal to uh, exponent to the power of 2x plus 1 and gx equal to 2x minus 1. So the first question A, given px equal to 4x plus 7, find the function q such that g Uh, g o q inverse equivalent to p x Okay, so kita dah, uh, dah dapat soalan yang pertama Okay, soalan yang pertama iaitu uh, p, uh, kita diberi function p x so kita diminta untuk cari q yang mana Okay, saya highlightkan maklumat terlebih dulu so kita ada uh, given function f x sama dengan exponent 2 x plus 1 and then g x equal to 2 x minus 1 Okay, and then given p x adalah 4 x plus 7 Okay. Okay, so soalan nak kita cari apa? QX. So kita diminta untuk cari QX daripada maklumat yang diberi iaitu GOQ inverse X equivalent to PX. Okay. So kita nak cari QX. So in order untuk cari QX, kita kena cari Q inverse X terlebih dahulu. So menggunakan maklumat yang diberi di sini iaitu okay. G O Q inverse X bersamaan dengan PX. Yang mana PX itu bersamaan dengan 4X tambah 7. Okey. So kita masukkan Q inverse ke dalam function G. So function G adalah 2X minus 1. So apabila saya masukkan Q inverse ke dalamnya. So dia akan jadi 2Q inverse X minus 1 equivalent to PX yang itu 4X tambah 7. Okey. So, langkah pertama kita perlu cari Q inverse terlebih dahulu sebelum kita dapatkan QX. Okey. So, jadikan Q inverse sebagai subjek. Kamu akan dapat uh, 2Q inverse X bersamaan dengan 4X tambah 7 tambah 1. Okey. And then Q inverse X bersamaan dengan 4X tambah 8 bahagikan dengan 2. Okey, bahagikan 2. Okay, so kita boleh simplifikan. So Q inverse X bersamaan dengan. okey, sorry. Salah tulis eh. So Q inverse X bersamaan dengan uh, 2X plus 4. Okay, so itu kita dapat Q inverse X. Okay, semua semudah itu saja. Okey, tapi soalan nak apa? Soalan nak kita minta diminta untuk cari QX. So, untuk dapatkan QX, kita dah ada Q inverse. So, bermaksud kita boleh menggunakan properties apa? Okay, kita boleh gunakan properties ni. Q inverse QX bersamaan dengan X. Okay. So, bermaksud untuk dapatkan QX, aa, saya kena masukkan QX ke dalam aa, function Q inverse. Okay. So, ni properties untuk inverse. Eh. So, kamu kena ingat. Eh. Q inverse qx bersamaan dengan x so kita masukkan qx ke dalam q inverse okey so di mana q inverse kita tadi ni kita dah dapat tadi kan okey so sekarang ni dapatkan qx so kita masukkan qx ke dalam uh, q inverse so kita akan dapat 2 qx eh 2 qx okey 4 tern, bersamaan dengan x Ha, sebab kita masukkan QX ke dalam function Q inverse. Okey, so jadikan QX sebagai subjek, kamu akan dapat QX bersamaan dengan X minus 4 over 2. Okey, so selesai soalan yang pertama, iaitu kita diminta untuk cari QX. Okey, so selesai soalan pertama, so mudah saja. Okey, kita lihat pada soalan B. Okey, ni soalan A. So, soalan B, baca soalan dulu. Okay. Solve the equation f o g x equal to 2. Eh? f o g x equal to 2. Okay. So, dia minta untuk menyelesaikan f, f o g x sama dengan 2. Okay. So, f o g x equal to 2. Okay. So, sekarang ni, uh, ini adalah composite function yang mana function g x berada di dalam function fx. So kita masukkan function gx ke dalam function fx. So kita akan dapat uh, e to the power of 2 pada, pada tempat x tu kita gantikan dengan function gx iaitu 2x tolak 1. Jangan lupa ada tambah 1 di belakang bersamaan dengan 2. Okey. Bersamaan dengan 2. Okey. So sekarang ni kita diminta untuk selesaikan soalan ni. Okey. So kita expand e to the power of 4x minus 2 equal to 2 minus 1. So, e to the power of 4x minus 2 equal to 1. Ok, macam mana kita nak selesaikan uh, yang melibatkan uh, function exponent ni? So, kita boleh menggunakan kaedah ln both side. So, pada kiri dan kanan kita tambah ln. Ok, so kita tambahkan ln. So, kita akan dapat uh, ln e4x minus 2 equal to ln 1. Ok, So ln E ni bersamaan dengan 1. So kita akan dapat 4x minus 2 only. Dan ln 1 kalau kamu masukkan dalam kalkulator dia bersamaan dengan 0. So kita akan dapat kosong lah. So 4x equal to 2. So x equal to 2 over 4 which is equivalent to 1 over 2. Okay. So selesai soalan B. Kita dah selesaikan dia. Ha, solvekan dia kan. Okey, soalan C nak apa? Okay. kita lihat, kita baca soalan dahulu. So, besarkan sikit. Okey, padamkan line ni. Okey. So sekarang ni kita lihat sketch graph of fx. Okey, dia minta kita untuk sketch graph. And determine whether the function is one to one. Okey, look at graph and then dia suruh kita tentukan dia one to one ataupun tidak. Hence, state the domain and range of fx. So dia minta untuk kita cari domain dan range daripada gambar rajah yang kita lukis tadi. Okey. So kita lukis gambar rajah terlebih dahulu. Okey. So function yang diberi fx iaitu okey saya tulis soalan dahulu fx bersamaan dengan apa? So kita punya function fx ke sini untuk soalan C fx bersamaan dengan uh, E kuasa 2X tambah 1. Eh. E kuasa 2X tambah 1. E kuasa 2X tambah 1. So, bermaksud kita mempunyai graf yang berbentuk expo exponential. Eh. exponential. So, bila exponential, kita ada 4 mother graph. So, kita lihat uh, yang ni dia mempunyai uh, positif pada kuasanya dan E nya positif. So, bermaksud dia adalah mother graph yang pertama. So, bentuk dia macam ni. Okay, bentuk asas dia. And then, untuk untuk uh, graf eksponensial dan juga log dia mempunyai asimptot. Okey, so asimptot pada uh, graf eksponen berada pada y, iaitu berada di luar. Ha, maksud dia punya asimptot adalah y bersamaan dengan 1. Ha, ni asimptot dia y sama dengan 1. Okey. So langkah pertama, kita akan lukiskan paksi x dan paksi y terlebih dahulu. So kita ada paksi y, kita ada paksi x. Okey, labelkan. Okey, then kita dah tahu ini adalah bentuk asas dia. Dan langkah pertama sebelum kita lukis ataupun sketch kita punya exponential graph tu, kita lukiskan line asymptote dia dahulu. So kita dah tahu, kita dah aware bahawa asymptote line dia adalah y sama dengan 1. So let's say for example kat sini adalah y bersamaan dengan 1. So saya akan buat satu garis putus-putus untuk menunjukkan itu adalah asymptote line dia. So y sama dengan 1. So ini adalah asimptot. Okey, asimptot line ni bermaksud kita punya uh, graph nanti tak akan sentuh pun line ni tapi dia menghampiri sahaja. So never reach the asimptot tapi dia uh, approximately untuk menghampiri saja eh. Okey, so uh, kita akan tarik daripada uh, kanan atas ke kiri bawah kan mengikut bentuk graph dia. Okey. So before that kita nak tahu pintasan Y. Dia akan langgar Y tu kat mana kan. So kita kena cari Y intercept terlebih dahulu. So dapatkan Y intercept. So Y intercept sama dengan. Ha, macam mana nak cari. Okay. Bila X sama dengan kosong. So when X equal to zero. So Y bersamaan dengan. So kita masukkan dalam fungsi Fx. Iaitu E to the power of 2 times 0 plus 1. Which is E to the power of 0 plus 1. So E terbawah 0 ikut 1 plus 1 so Y bersamaan dengan 2. So bermaksud dia akan cut pada 2 ni. Ok. So kita dah tahu dia akan cut kat situ. So kita boleh buat kita punya uh, gambar raja x So saya akan tarik daripada atas ni. So dia akan lalu pada 2 ni. Dan dia akan menghampiri saja pada asintot line ni. Tapi dia tak akan sentuh. Ok. Itu ciri dia. Dia hanya menghampiri saja tapi tak akan sentuh. So, kita jangan lupa labelkan kita punya graf ni adalah fx sama dengan e terdapat 2x plus 1. Ok, so kita dah selesai soalan yang pertama iaitu graf of fx. Soalan kedua, determine whether the function is one to one. So, memandangkan kita dah ada gambar rajah, so apa salahnya untuk kita gunakan graphical method untuk tentukan dia punya? One to one ataupun tidak. Okay. So saya akan gunakan horizontal line test macam tadi. Okay. So kita akan buat satu garis melintang yang akan jatuh pada kita punya mana-mana point pada curve ni. So kita akan tengok dia akan cut pada berapa banyak point. Okay. Saya akan gunakan warna uh, biru. Warna biru. Let's say saya buat satu line horizontal iaitu uh, yang ini adalah Y bersamaan dengan K. Okay satu horizontal horizontal line. So yang ini kita panggil sebagai horizontal line test uh, HLT. So kita dapat lihat dia hanya cut pada satu point only. Okay. So bila cut at one point bermaksud dia adalah one to one function. So kita kena uh, buat satu statement untuk uh, untuk bertahu bahawa dia adalah one to one fun function. Okay. So since okay, kita bayar sekali lah. Since uh, line y equal to k cuts at one point. Okay, this okay, this apa? this uh, fx f x is one to one function. Okay, semudah itu sahaja untuk kita tentukan sama ada dia uh, one to one atau tidak dengan menggunakan horizontal line test. Okay lihat pada soalan lagi. Okey, kita dah selesaikan one to one. Hence, state the domain and range. So kita nak dapatkan domain dan range daripada gambar rajah yang kita lukis tadi. Okay, so domain kita akan scan pada paksi a paksi x eh. Pada paksi x daripada kiri ke kanan. Okay, daripada kiri ke kanan. So daripada kiri ke kanan, so line kita ni bermula daripada negative infinity sebab hijau ni tak akan berhenti kat sini. So dia bermula daripada negative infinity dan dia tak akan berhenti dekat sini dia akan berterusan sampai atas sebab tak ada syarat yang diberikan bermaksud kita punya domain adalah sorry so domain of f adalah from negative infinity towards infinity open ok sebab dia tak ada syarat ok tu yang pertama ok range pula kita akan scan pada part X eh? kita akan scan pada part X ha, tapi daripada mana ke mana ok dia ha, scan pada part sorry kita akan scan pada part Y daripada bawah ke atas eh daripada bawah ke atas so line kita ni bermula pada bawah ke daripada negative infinity ke tak kan so dia bermula daripada asimptot tapi disentuh asimptot tak so macam kita faham tadi dia never reach the asimptot dia hanya menghampiri saja so bermaksud satu ni tak termasuk dia akan jadi one open so dia akan bermula daripada one adakah dia dia akan berhenti dekat sini tak kan dia tak akan berhenti dekat sini so line hijau ni akan berterusan sampailah infinity open. Okey, so semudah itu saja untuk kita dapatkan domain dan range daripada gambar rajah yang telah kita buat. So selesailah kita menjawab soalan yang ke kedua. Okay, kita lihat pada soalan yang seterusnya iaitu soalan yang ketiga. Given the function fx equal to p in bracket x plus 3 squared minus 2. If f inverse 2 equal to negative 2, find the value of p. Okay. So kita ada dua maklumat Yang pertama kita highlightkan dahulu So kita diberi fx Okey, Fx ni dalam bentuk CTS dah ni okay, Bentuk completeness square Dan dia beri lagi satu maklumat Dia kata f inverse 2 bersamaan dengan negatif 2 So kita diminta untuk cari apa? Untuk cari value of p Okey. So memandangkan uh, dia berkaitan dengan inverse function So kita akan menggunakan properties of inverse function Iaitu f f inverse x bersamaan dengan x. Okey. So kita akan menggunakan properties ni. So bermaksud kita akan masukkan f inverse ke dalam fx. So kita kena cari f inverse terlebih dahulu. Okey. So sekarang ni uh, masukkan uh, function f inverse ke dalam fx. So kita akan dapat uh, kita punya equation adalah uh, sorry p Okey, pada x kita akan gantikan dengan f inverse. So f inverse x, okey, plus 3 to the power of 2 minus 2 equivalent to x. Okey, semua dah tu saja. And then kita jadikan f inverse sebagai subjek. Sebab kita nak cari f inverse dulu, barulah kita boleh masukkan nilai 2 untuk dapatkan value of p. Okey, so kita jadikan f inverse sebagai subjek. So langkah pertama saya boleh pindahkan 2 and then bahagikan dengan p. So uh, P F inverse X plus 3 to the power of 2 equivalent to X plus 2. Okay. And then F inverse X plus 3 to the power of 2 equivalent to X plus 2 over P. Okay. And then saya boleh uh, kuasa 2 ni saya bawa ke, kan ke kanan dia akan jadi punca kuasa lah. So F inverse X plus 3 bersamaan dengan square root of x plus 2 over p. Okey. Kita nak jadikan f inverse sebagai subjek. So langkah terakhir kita pindahkan 3 ke sebelah kanan. So f inverse x is equivalent to set ataupun square root of x plus 2 over p minus 3. So kita dah dapat f inverse. Okey. So f inverse dah dapat apa yang kita boleh buat? So kita boleh buat Uh, kita boleh gunakan maklumat yang kedua iaitu dia kata apa maklumatnya uh, f inverse 2 equivalent to negative 2 so kita kena subkan value of 2 ke dalam kita punya f inverse tadi Okey. so kita masukkan uh, kita gantikan x tu dengan 2 so kita akan dapat square root of 2 plus 2 over p minus 3 equivalent to negative 2. Okey, para pelajar kena buat hati hati Rumah ni sampai sini saja. Negatif 3 tak termasuk. Okey. So ada perbezaan dia. So kita akan dapat uh, set 4 over P equivalent to negative 2 plus 3. Okey. So kita akan dapat uh, 4 over P okey equal to 1. Okey. And then square root ni saya bawa ke kanan dia akan jadi kuasa 2. So kita akan dapat P bersamaan dengan 4 eh. P bersamaan dengan 4. So kita akan dapat jawapannya P bersamaan dengan 4. Okey, semudah so itu saja untuk soalan yang ketiga. So kita apply uh, properties of inverse, kita cari F inverse dia and then masukkan value of 2 untuk dapatkan value of P. Okey, kita pergi kepada soalan yang keempat. Okey, So, uh, given fx equal to 4 in bracket 3 minus ln 2x and gx equal to e to the power of 3 minus bx over 2 where b is a constant. Okay, write down an expression for f x. So, kita diminta untuk cari f x terlebih dahulu. So, kita highlightkan terlebih dahulu kita punya maklumat yang ada. Itu yang pertama. Kita diberikan fx bersamaan dengan 4 in bracket 3 minus ln 2x dan gx. Itu exponent 3 to the power of 3 e to the power of 3 minus bx over over 2. Okay. So, kita ada nama nama fx dan juga gx. So, soalan pertama, kita diminta untuk mencari uh, f o g x. So, f o g x ni bersamaan dengan f gx uh, g x. So, dia adalah composite function kan? Okay. So, bermaksud kita masukkan function g x ke dalam function f x. So, kita akan apa expression yang akan kita dapat? So, kita masukkan function gx ke dalam fx. So, kita akan dapat 4 in bracket 3 minus ln 2 in bracket eh, in bracket e to the power of 3 minus bx over 2. Ok. So, ini kita dapat. So, kita lihat adakah kita boleh simplifikan dia. So, kita lihat ini 2 bagi 2 kita boleh hilangkan 1. So, dia akan tinggal 4 in bracket 3 minus lon E 3 minus B BX okey 3 minus BX okey close bracket okey so and then kita boleh apply properties kat sini so lon E bersamaan dengan 1 so kita akan dapat uh, the next row adalah 4 in bracket 3 minus okey ada bracket yang lupa 3 minus B X sahaja Sebab non E ni bersamaan dengan 1. Ok, so kita selesaikan yang dalam bracket terlebih dahulu. So, 4 times 3 minus 3 plus BX. Ok, so 3 minus 3 akan dapat 0. So, FOGX bersamaan dengan 4BX. Ok, semudah so, itu saja untuk soalan 1 Roman. Ok, so selesai soalan 1 Roman. So, kita pergi kepada soalan yang kedua. Okay. Soalan yang kedua, find the value of B. Okay, kita diminta untuk cari value of B. Such that F and G are inverse of each other. So, keyword dekat sini adalah uh, ni, inverse of each other. Dia kata F dan G adalah inverse of each other. So, bila dia mention macam tu, eh, ya, para pelajar sekalian untuk soalan yang kedua ni. Okay. So, bila inverse each other sahaja bermaksud dia kata F dan G adalah inverse each other. So, bermaksud F O G X bersamaan dengan X. Ha, sebab dia inverse each other. Kita apply daripada konsep F F inverse X bersamaan dengan X. So, ini adalah inverse each other. Tetapi dia kata F inverse each other dengan G X. So, F G X bersamaan dengan X. Okay. So apa yang so kita buat untuk so kita cari nilai B. So fgx kita dah dapatkan tadi. So kita dah dapat fgx tadi bersamaan dengan 4bx. So kita gunakan 4bx equivalent to x. Okay. And then jadikan uh, b sebagai subjek. So kamu akan dapat 4b equivalent to 1. So b equal to 1 over 4. Okay semudah itu saja untuk dapatkan value of b. Okay. So menggunakan properties of inverse kan. Okey, that's why kat belakang ni kita samakan dengan X. Ha. Okay, so kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Soalan uh, B, eh. soalan tadi A2 Roman. So sekarang ni kita pergi kepada soalan B. So, soalan B nak apa? Okay, kita baca dahulu soalan. So find the value of H2. So kita minta untuk cari H2. Given that HOGX bersamaan dengan uh, 4X squared plus 4X plus 4. NGX equal to 2X plus 1. Okey. kata diberi HOG bersamaan dengan uh, uh, equation yang diberi dan GX pun diberi. So, dia nak cari apa? Dia nak cari H. So, dia nak cari H. Oh, okey. Kita ada composite function iaitu HOG. Okey. Okey, saya salin soalan terlebih dahulu. So, kita diberi satu function composite iaitu HOGX bersamaan dengan 4X squared plus 4x plus 4. Okey. And then kita diberi satu lagi function iaitu gx bersamaan dengan 2x tambah 1. Okey. And then kita diminta untuk cari apa? H2. So kita diminta untuk cari H2. So H2 kita nak cari. So in order nak cari H2, kena cari Hx lah terlebih dahulu. So nak cari Hx, ok. So bermaksud kita kena Cari function yang berada di di luar. So, okay. Kita diberi diberi h(x), So, kita nak cari HX. Kita nak cari function yang di luar. Ha, GX ada. Ha, kita ada GX. Okay. So, ada satu petua yang saya perkenalkan kepada para pelajar saya. Iaitu, kita sebut sebagai OIC. Okay. OIC. Okay. Apakah OIC ni? Okay. So, dia membantu kita untuk menyelesaikan soalan yang berkaitan dengan composite function ni lah. Okay. So, Uh, apa kegunaan oic ni kita tengok yang pertama adalah so sekiranya okey sekiranya kita nak mencari o ni stand for outside uh, outside function so sekiranya kita nak mencari outside function so kita akan menggunakan method of inverse okey so so sekarang ni kita tengok kita cari function yang berada di dalam uh, ke ber, uh, gx ke nak cari h uh, kita nak cari h kan so h berada outside so bermaksud kita akan gunakan method of inverse kalau dia nak cari Gx kita akan guna method of composite iaitu Ic C tu adalah composite eh? C tu stand for composite Okay, so sekarang ni composite ni tak ada kaitan lah sebab kita nak cari function yang di luar so method yang kita akan gunakan adalah inverse Okay, so manakan kita akan gunakan method of inverse so kita akan letkan dahulu kita punya function g, gx. Okay. So, langkah pertama, let y equal to gx. Eh? y equal to gx. Okay. So, maksud y sama dengan 2x plus 1. So, jadikan x sebagai subjek. So, kita akan dapat y minus 1 over 2. Okay. So kita dah dapat uh, kita punya uh, X sama dengan Y setolak 1 per 2. Okay. So kita nak cari HX yang berada di luar. Okay. So saya buat ayat sikit. Okay. Since. Okay. Uh, GX equal to Y. Okay. So bermaksud. Okay. H O G X mesti in term of y. Dia tak boleh in term of x. Okey. So bermaksud pada function gx tu yang ada x kita perlu gantikan menjadi y menggunakan x ini. So x bersamaan dengan y tolak 1 per 2. So HOG kita tadi 4x kuasa 2 tambah 4. Okey 4x kuasa 2 tambah 4x tambah 4. So kita gantikan x tu menjadi y. So 4x squared. So pada x tu kita gantikan dengan x ini iaitu uh, y tolak 1 per 2 kuasa 2. Okay, tambahkan dengan 4, darabkan dengan x iaitu y tolak 1 per 2 tambah 4. Okey. Okey, tambah 4. Okey, so kita simplifikan yang mana kita boleh. So, yang ni kena hati-hati sebab dia atas bawah kuasa 2. So, dia akan jadi 4 in bracket y minus 1 to the power of 2 over 4. Okey plus, yang ni kita boleh cancel out, dia akan dapat 2. So, 2 darabkan dengan dalam bracket, kita expand, akan dapat 2y-2 plus 4. Ok, 2y-2 plus 4. And then, kita boleh uh, cancel out yang ni, 4 divided by 4 akan dapat 1. So, kita boleh expand y-1 kuasa 2 ni. So, kita akan expandkan dia terlebih dahulu untuk memudahkan pengiraan kemudian. So, kita akan dapat y kuasa 2 tolak 2y tambah 1 okey hasil daripada kembangan y tolak 1 kuasa 2 tadi okey tambah 2y tolak 2 tambah 4 okey tambah 4 okey so uh, kita lihat yang mana kita boleh uh, simplify kan ada tak uh, okey 2y boleh potong negatif 2y tambah 2y akan hilang so 1 tolak 2 eh 1 tolak 2 akan dapat apa 1 tolak 2 akan dapat negatif 1. Negatif 1 tambah 4 akan dapat 3. So, bermaksud selepas kita simplify kan, kita akan dapat y squared plus 3 only. So, itu adalah h y. Eh? H y kita. Ha, sebab kita cari h y kan. So, bermaksud h -Y bersamaan dengan h y bersamaan dengan y kuasa 2 tambah 3. So, kita nak cari h x. So, gantikan y menjadi x. So, kita akan dapat hx bersamaan dengan x squared plus 3. Okay. So, kembali kepada soalan asal kita tadi. Kita nak cari h2. Okay. Kita nak cari h2 bermaksud kita substitutkan x sama dengan 2 ke dalam kita punya equation. So, kita akan masukkan h2 bersamaan dengan 2 kuasa 2 tambah 3. So, kita akan dapat 4 plus 3 equal to 7. So, H2 sama dengan 7. Okey, maka selesailah kita menjawab ketiga-tiga soalan. Soalan A, satu roman, dua roman dan juga B. Untuk soalan yang keempat. Okey, kita pergi kepada soalan terakhir. Iaitu soalan yang kelima. Okey, kita baca soalan dahulu. So, given the function fx equal to square root of p plus qx squared such that f uh, set 13 equal to 5 and F3 equal to set 17. Find the exact values of P and Q. Okay, so kita diminta untuk mencari P dan Q. Dan diberi maklumat yang pertama iaitu uh, Fx bersama dengan bersamaan dengan set uh, P plus Q X squared dan F set 13 bersamaan dengan 5 dan F3 bersamaan dengan set 17 minta untuk cari P dan juga Q. Okey, so kita ada dua maklumat yang penting iaitu yang pertama, okey, kita keluarkan maklumat satu persatu. So yang pertama adalah uh, F 13 equal to 5. Okey. So daripada maklumat ni kita boleh membentuk satu persamaan. Eh. Kita gantikan set 13 ke dalam function fx. So function fx adalah set. okey? Set P plus Q X squared. So X tu kita ganti dengan, dengan set 13. So set 13 kuasa 2. Persamaan dengan li 5. Okey, So apa yang boleh kita buat? Okey, Kita squaring both side. Okay. Kita squaring both side. Kat sini kuasa 2. Kat sini pun kuasa 2. So kita akan hilang set di sebelah kiri equation. So tinggallah equationnya iaitu P plus K. Okay. Set 13 kuasa 2 akan tinggal 13 saja. So, bermaksud akan dapat 13 Q bersamaan dengan 25. So, ini kita boleh istiharkan sebagai equation yang pertama. Okay. So, equation pertama dah dapat. So, kita tengok equation kedua. Okay. Equation kedua dari, daripada, daripada mana? Daripada F3 ni. Eh. So, F3 bersamaan dengan set 17. So kita gantikan value of 3 ke dalam function fx. So kita akan dapat uh, dia punya equation iaitu set p plus q times 3 to the power of 2. Okay. Equivalent to set 17. Okay. Equivalent to set 17. Okay. So sekarang ni memandangkan ada set pada kiri dan kanan kita squaring both side. Okay. Squaring both side. So kita akan dapat apa kita akan hilangkan rumah set tu eh so rumah set akan hilang so tinggallah p tambah 9q bersamaan dengan 17 so yang ini kita boleh declare sebagai equation yang ke kedua so kita dah dapat uh, dua equation dengan two unknown iaitu p dan q bermaksud kita boleh buat simultaneous equation so kita boleh buat persamaan serentak so saya akan gunakan method yang pertama iaitu method elimination eh elimination method okey So saya akan menggunakan elimination method. So bermaksud uh, equation 1 okey equation 1 akan saya tolakkan dengan equation 2 eh? So equation 1 saya akan tolakkan dengan equation 2. So P plus 13 Q equivalent to 25 minus with equation 2. Equation 2 adalah P plus 9 Q bersamaan dengan 17. Okay, so kita buat persamaan serentak. So P, P akan dapat 0. 13Q minus 9Q kita akan dapat 4Q. Eh? 4Q. 25 minus 17 akan dapat uh, 8. Kita akan dapat 8. So Q bersamaan dengan 8 bagi 4, 2. So kita dapat selesaikan soalan yang pertama. Iaitu Q bersamaan dengan 2, 2. So dah dapat Q, kita boleh dapatkan yang seterusnya iaitu P. So nak dapatkan P, saya bolehkan sub ke dalam value mana-mana equation. Uh, sub value Q sama dengan tu ke, ke dalam equation 2. Let's say for example, sub uh, Q equal to 2 into equation 2. Okay. So saya akan masukkan ke dalam equation 2. So dia akan jadi P plus 9 times 2 equal to 17. So P equivalent to 17 minus 18. So P bersamaan dengan negatif 1. Okey, semudah itu saja untuk dapatkan nilai P dan nilai Q daripada soalan A. Okey, selesai soalan A. So kita pergi kepada soalan B. Kita baca soalan dulu. Okey, soalan B. Okey, So a piecewise function G is given as So kita ada satu piecewise function dan mempunyai tiga function iaitu yang pertama adalah absolute x dan uh, syaratnya di antara kosong lebih besar daripada negatif 4 lebih kecil daripada kosong. And then kita ada gx bersamaan dengan 2 untuk x sama dengan kosong dan yang ketiga gx bersamaan dengan set x untuk x greater than 0. Okay, apa yang soalan nak? Dia suruh kita sketch graph. Okay. So kita sketch lah. Maksudnya kita kena uh, sketchkan graph uh, piecewise ni. And then dia perlu buat apa? Find domain and range of G. So dia nak domain dengan range untuk G juga. So kita buat part C terlebih dahulu. Okay. So kita buat kat sebelah sini lah. Kecil sikit. Okay. So saya akan buat part X dan juga part Y. So kita ada satu part Y. Kita ada satu part X. Okay. So yang pertama kita akan lukis uh, function apa? Kita akan lukiskan function absolute. So function absolute ni dia mempunyai graf berbentuk V. Okay. So memandangkan kita punya uh, turning point ni adalah 0, 0 sebab dalam x ni kosong, kat luar dia pun kosong. So absolute x ni dia punya turning point dia adalah 0, 0 sebab kat dalam ni kosong, kat luar dia pun kosong. So masa dia akan turning point dia tu berada di tengah-tengah ni, so dia akan ada kat sini lah pada koordinat origin iaitu 0, 0. So, bermaksud uh, dia di antara negatif 4 dengan kosong saja. So, saya pulakkan dulu ada negatif 4 and then ada kosong. Okay. So, dia akan ada bentuk V macam ni lah. So, dia akan jadi straight line. Okay. Akan lalu pada origin. Dan dia akan bentuk V. Okay, tapi bear in mind eh, para pelajar. Bear in mind bahawa dia dah meletakkan syarat bahawa untuk absolute ni antara negatif 4 hingga kosong saja. So bermaksud dia di antara negatif 4 dengan kosong saja sampai sini saja dia punya ni. So bermaksud yang belakang ni kita kena padamkan dia. So ni kita kena hilangkan. Ha, so graf absolute tu menjadi separuh saja. Okey. Dan kita lihat pada kita punya domain ni dikatakan x lebih besar sama dengan negatif 4 eh. Okey. Okey. Saya, okay, ini saya tunjukkan lah. X lebih besar sama dengan negatif 4 bermaksud kita akan dapat full dot dekat sini ya. Eh? Ha, dia akan jadi full dot lah. Okay. okay. Seterusnya, function yang kedua iaitu GX bersamaan dengan 2 iaitu Y bersamaan dengan 2 dengan domainnya adalah X sama dengan kosong. So, Y sama dengan 2 saja. So, let's say for example 2 tu berada dekat sini 2. So, dia kata dia punya domain hanyalah x sama kosong bermaksud dot saja. Ha, dot full dot saja iaitu x sama dengan 2. Ha, patutnya dia horizontal line kan eh? tapi dia kata syarat dia hanya untuk x sama dengan kosong bermaksud yang selainnya tak payah garis. hanya ada titik saja. So iaitu x sama kosong iaitu y sama dengan 2. So itu untuk equation yang kedua. So selesai dua function. Pergi kepada function yang ketiga iaitu set x. So y sama ataupun gx sama dengan set x. Okay. So set x ni dia memberikan koordinat starting point. So kat sini x dia kosong, y kat luar pun kosong. Bermaksud dia akan ber, bermula daripada origin. So dia akan bermula pada origin. Okay. Asalnya dia mesti full dot n. Nah, sebab dia uh, by definition dia adalah uh, dalam set ni tak boleh uh, tak boleh tak boleh negatif so kita define dia x greater than equal to 0 so dia mesti ada sama dengan. Okey. So graf uh, bentuk mother graph dia adalah seperti ni. So maksud ni setting point dia so kita akan tarik dia macam ni. Okey. Tapi kita tengok balik syarat yang dia beri. Dia kata kat sini x tak ada sama dengan. Okey. So maksud kita kena padam full dot ni kita tadi kat sini. Alamak. Okey, sorry sorry. So kita kena padam full dot tadi jadi empty dot. Okey. Kena menjadi empty dot. Okay. Menjadi empty dot. Okey. So dia akan jadi m t dot dekat sini. Atas syarat ini x lebih besar daripada kosong. So kita tarik ke atas. Okey. So line ni tak berhenti kat sini eh. So dia akan berterusan sampailah infinity. Okey. So sekarang ni kita nak tahu okey. Apakah yang soalan nak? So kita jangan lupa label. Okey, labelkan dahulu sebab dia suruh kita sketch. So kita kena sketch dengan lengkaplah. So ini adalah function gx yang mewakili tiga function. Okey, lah kesemuanya. Okey. So cantik dah graf kita. So soalan nak apa? Hence find domain and range. So kita diminta untuk cari domain dan range untuk setiap uh, untuk untuk function yang kita dah lukis ni. So domain adalah kita scan pada part C x daripada kiri ke kanan. Okey. So kita scan pada part C x eh daripada kiri. Okey, so daripada kiri. So saya nak tanya awak adakah kita punya Uh, line ni bermula daripada negative infinity tak eh, line kita ni bermula daripada negative 4, so dia bermula daripada negative 4 so dia akan bergerak sampai mana ni, ok line hijau ni akan berhenti kat sini ke tak eh, so dia tak berhenti kat sini sebab dia akan berterusan ke positive infinity, bermaksud kita punya domain adalah daripada negative 4 included sebab ada ada full circle kat situ ada dense circle, so dia akan jadi negative 4 close towards infinity open. Okay. So, kita scan daripada paksi X daripada kiri ke kanan. So, dia tak berhenti kat sini. So, dia berterusan sampailah positif infinity. Okay. So, kita lihat untuk range pula. So, range of function. So, range kita bermula dekat mana ni? Adakah bermula uh, so, range kita akan scan pada paksi Y daripada bawah ke atas. Kita akan scan pada bawah ke atas. So, adakah kita punya line ni bermula daripada Uh, uh, kita punya curve ni bermula daripada negatif infinity tak eh So kita bermula daripada mana ni Okay nampak tak Line ni bermula uh, pada warna hijau ni Pada titik kosong So bermaksud dia akan jadi kosong Kosong kat sini empty ataupun full So dia empty So bila empty bermaksud tak termasuk So dia akan jadi open zero. So dia bermula daripada kosong Adakah dia akan berhenti di sini Tanya kita tak Sebab eksponen ni akan berterusan sampailah infinity. So bermaksud y kita pun akan sampai ke infi infinity open. So daripada 0 open kepada infinity open. Okey, inilah soalan yang terakhir untuk revision kita pada hari ini. Okey, graph piecewise function. So kamu kena mahirkan dia. Dan bagaimana untuk kita dapatkan domain range kita scan pada paksi x dan juga paksi y yang berkaitan. Okey, that's all for today. So assalamualaikum. So, bertemu lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.